Antara pengalaman yang Sissy tak boleh lupa juga ketika Ramadan, kita puasa lama dekat sana. So pukul 7 macam tu kita dah berbuka, tapi pukul 2 macam tu kita sahur. Kata nak kahwin? Ha? Kena pandai masak? Mona akan jawab, agak-agak je lah Kak, agak-agak je lah Kak, agak-agak tu berapa banyak nak agak kan? Ha, Ramadan kali ini mendatangkan kebahagiaan dan keberkatan. Raya kat mana? Dekat kampung mak mertua. Pandang rendah serta menjaga. Kakak buat kopi. Dengar dia hebat ke? Dia nak marah, muka masam, sakit hati. Cuba senyum sikit. Tips nak memikat hati Sarah Sohairi. Hey. Satu je. Cantik! Okey, baru boleh start. Sekarang kena masak dengan aku, Syah. Assalamualaikum, hai semua. Anda semua sedang menyaksikan muzik-muzik bersama dengan saya, Sissy Imann. Ada muzik-muzik. Kena ada band kat tepi kalau muzik-muzik. Tapi ini bukan muzik-muzik. Ini Jom Berbuka. Dan hari ini merupakan hari pertama Ramadan. Nyanyi dah sikit. Ramadan tiba lah. Puk tak lagu Ramadan ai. Jadinya, kalau ada rancangan namanya Jom Berbuka, kita mestilah kena masak-masak. You all, kalau masak-masak tu, siapa lagi nak kena masak? Kalau bukan Sissy, Sissy seorang dia ada kat sini kan? Jadi kalau nak tahu macam mana Sissy boleh ke masak? Pandai ke potong bawang? Ke pandai membawang? Kalau nak tahu, jom. Nak masak pakai aloe vera ni ke? Tak. Tengok dah. Apa khabar Malaysia? Nampak sekarang ni Sissy dah ada kat dapur. Jadinya, tadi kan Sissy dah kata, Sissy hari ni masak-masak kan. Tapi kalau masak seorang-seorang macam, dia macam tak lengkap. Jadi Ramadan ni Sissy nak mengeratkan lagi. Silaturahim. Nampak? Biasalah kan typo hari pertama puasa. Jadi sekarang ni Sissy nak jemput. Ini dia VIP lah yang Sissy import daripada Zimbabwe. Jadi kalau nak tahu siapa orangnya, jom kita jemput. Ayanda sini. Ayanda okey tak? Kita terkejut tengok kamera banyak-banyak ni. Okey tak? Ayanda ready ke nak masak-masak dengan kakak hari ni? Tak apa. Kita nak masak. Ini dia. Ayam kicap international in the world. Mak Teh. Kalau korang semua nak tahu, Mak Teh tu Sissy punya nenek. Nenek di sebelah bonda Sissy. Jadi Sissy memang panggil mak daripada kecil. Jadi jomlah kita nak mulakan masak ayam international ni. Boleh? Okey. Okey, jadi kita mulakan dengan step yang pertama di mana kita kena ambil ayam dan potong. Betul. Betul ada. Okey, boleh ke potong? Potong. Okey. Boleh kata nak kahwin? Kena pandai masak. Oh, okey. Takutlah yang dia ada kat sebelah. Sebab selalunya Sissy kat rumah kalau Sissy masak, ayam dia tak ada kat sebelah. Sebab kalau dekat sebelah nanti dia akan adalah benda yang dia nak menegur Sissy. Jangan halus sangat. Bukan ke kalau macam dia lagi nipis, lagi senang nak masak yang dia? Tapi ni dada cepat masak. Kau lah kunyit ni kasih dia sebati, okey? Kunyit, garam. Ini mudah je sebenarnya. Okey, jadi kita gorengkan dulu ayam ini. Tapi kakak ni kira okeylah juga. Kakak dah pandai masak sebelum kahwin. Ya ke? Budi tak pandai masak lah sebelum kahwin. Ya ke? Ya. Sebab apa? Sebab dia anak manja. Jadinya... So, dia soal dia tak manja-manjakan anak dia. Jadinya sebelum kahwin dia memang tak tahu masak langsung? Ya. Kira kakak dah macam A+ lah daripada dia. Macam dalam langkah. A lah, tak adalah A+. Kita nak tambah A+ lah tak boleh. Mula-mula tak erti masak, tapi sekarang dah erti masak. Memang betul pun guys, sebab kalau dekat rumah Sissy tu memang ada banyak sangat cookbook, buku resepi kat rumah tu sebab setiap kali anniversary yang dengan bonda mesti dia hadiahkan bonda buku resepi sebab bonda tak masak dulu. Tapi sekarang champion you all. Dulu tak ada YouTube. Ya, dulu tak ada YouTube. Jadinya susah sikit. Kena beli buku resepi lah. Kalau kita nak tahu resepi tu kena beli buku resepi. Tapi sekarang ni dulu dia hujung jari. Tak ada alasan untuk tidak reti masak, okey? Masa Sisi kecil-kecil dulu kan, macam menu yang paling simple yang kita orang suka memang inilah. Jadi kita akan makan dengan nasi panas bersama dengan ayam kicap international Mak Teh ni. Tapi sebenarnya dia macam ayam kicap biasa je, cuma dia ada satu bahan yang membuat kena lain sikit. Jadi kalau tetamu semua datang rumah, kita selalunya akan tanya dia kan? Ya, betul. Kita tanya, kenapa ayam kicap ni lain? Sebab dia ada satu lah, nanti kan Sisi akan tunjuk, okey? Kita masukkan kicap ya, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi nak masuk kicap ni agak-agak je lah. Dengar tak? Kalau dulu sakit hati tau. Kalau Sisi nak belajar masak kan, Sisi akan tanya bonda. Bonda akan jawab, agak-agak je lah Kak, agak-agak je lah Kak. Agak-agak tu berapa banyak nak agak kan? Selalunya Sisi akan sakit hati lah bila kita dengar. Tapi bila kita dah tahu masak ni, orang pula tanya kita, kita akan macam agak-agak lah. Kita pula apa ulang balik cara mak-mak kita jawab kan. Sekarang ni kita masukkan inilah dia secret ingredients in the #1 in the world. Apa tu? Apa ni? Inilah dia rempah steak. Inilah dia rempah steak. Kalau dalam bahasa Arab dia rempah steak. Sebab kita kan Ramadan. Jadi ni ada bahasa Arab. Betul kan? Okey tak? So rempah steak ni sebenarnya yang tambahkan lagi rasa aroma dan aroma ayam ni. Itu je sebenarnya bezanya. Tapi dia jadi macam special sebab memang childhood Sisi. Masa Sisi kecil-kecil dulu memang makan inilah. Balik sekolah agama makan ni, balik sekolah kebangsaan makan ni, balik mengaji makan ni. Memang sangat sukalah. Resepi ni bila dah masak, dah siap, dia tak payah tutup. Okey, kenapa? Sebab dia tak nak jadi ayam tu lembik. Dia ada crispy kat luar, moist kat dalam. Yes, crispy. Dah siap pun. Ayanda. Okey. Tapi kan Ayanda, dalam family kita sebenarnya kita orang suka makan ayam kan? Ini antaranya lah ayam kicap international Mak Teh ni. Selain daripada tu, Sisi juga selalu buat butter chicken. Ya, betul. Itu memang favourite Sisi lah. Makan dengan nasi putih juga. Selalunya memang macam tu kan? Ini kita tak macam tak payah lebih-lebih pun kan? Yeah, jadi inilah dia. Macam dia macam gitu. Itu versi sakit tekak biasalah kan? Dia lain sikit lah bunyi muzik dia. Jadi inilah dia. Ayam masak kicap international Mak Teh. Mak Teh tu seluruh? Bukan Mak Teh. Dia nak ajar kita pitching lah. Rupanya ayah I grew vocal. Tak adalah Mak Teh. Kan kita rindu, Mak. Ramadan yang paling istimewa, yang paling bermakna buat Sisi sebenarnya Ramadan ketika kita PKP tu. 2 tahun tu Sisi dapat solat terawih sama-sama dengan keluarga. Jadinya sebelum-sebelum ni kan masa Ramadan tu ada yang berbuka kat luar semua kan. Tapi disebabkan PKP kan kita tak boleh nak keluar langsung. Jadi seluruh keluarga Sisi memang ada di rumah. Kita boleh terawih sama-sama. Jadinya tak abang Sisi, ayah Sisi yang mengimamkan kami. Jadi bagi Sisi betul-betul memang sangat-sangat istimewa lah. Antara pengalaman yang Sisi tak boleh lupa juga ketika Ramadan pada tahun 2016. Masa tu sebenarnya Sisi berpuasa dan menyambut Ramadan di Korea. Kita puasa lama dekat sana. So pukul 7 macam tu kita dah berbuka, tapi pukul 2 macam tu kita masih sahur. Kita sahur. Tapi masa tu Sisi aktif. Kita orang naik bukit lah, apalah. Tapi janji tak penting puasa masa tu. Dahsyat tak? Mungkin sebab cuaca ke apa, kita excited ke apa. Tapi itulah pengalaman, antara pengalaman bulan Ramadan yang Sisi paling tak boleh lupa. Ini dah kenapa kakak? Kakak tengah warm up. Warm up apa? Warm up nak main game. Kita sebenarnya nak main game namakan sejenis. Ini tahu tak? Pernah main tak? Tak apa, kita main je. Ini nanti arah-arah tak? Zaman-zaman yang ada main galah panjang. Galah panjang? Puas-puasa nak main galah panjang ni. Kisah. Jenis air, jenis kuih. Okey. Namakan jenis air. Air sirap. Air Bandung. Sirap Bandung. Apa halnya aku ni? Ucapan Ramadan. Ucapan apa yang nampak sekali tau? Ah, cantik. Jom kita. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Ucapan Ramadan. Semoga Ramadan kali ini mendatangkan kebahagiaan dan keberkatan kepada anda semua. Let's go. Let's go. Yeah. Ayanda. Apa ni? Menu cabaran Jom Berbuka. Apa nak dicabar-cabarkan ni? Cabaran, biasalah. Kakak dulu penyanyi. Lepas cabaran kemudian tu buat lagu. Sekarang sekarang dah jadi pengacara. Masa ni kita cabar diri kita. Dulu kita pernah makan ni kan. Nampak tu? Ada apa? Ada apa? Masalahnya sekarang ni ada sotong. Ada gula Melaka, lepas tu ada pulut, garam, gula. Nak buat apa yang ada? Sotong Sumbat. Oh, ketupat sotong. Jadi kena buat ketupat sotong lah ni. Ini jenis makanan apa? Pantai Timur. Pantai Timur lah. Set kita jangan pecah. Sejak bila keturunan kita ada Kelantan ni? Tak ada Kelantan. Ini mesti ada orang Kelantan ni. Jom. Kita mulakan Aina. Kita dah masukkan garam dengan gula, Yana. Sekarang ni, gaul dulu. Okey. Kita gaul lah dengan pulut ni. Jangan tak menyabur kata Step by step. Dah gaul. Dah sebati kita. Masukkan santan. Sekarang ni baru kita masukkan santan. Aina pernah makan ke ketupat sotong ni? Pernah? Dia tak pernah. Pandai je. Nampak macam dah selalu ni makan ketupat sotong ni. Rupanya tak pernah juga. Watak tu kena jaga. Watak. Dapat tak? Dapat tak? Bakat tu yang dapat daripada siapa? Okey, setelah kita dah gaul pulut ni dengan santan, garam, gula, kita nak masukkan pula. Pulut ni dalam sotong tu. Betul tak, Yanda? Ya, betul. Macam mana kita nak masukkan? Okay, kita ambil macam ni. Okey, masukkan dalam sotong ni. Okey, kita nak masuk tu masuk setengah, Yanda? Ya, saya. Okey. Tak perlu penuh-penuh. Ya, padatkan dia. Maksudnya padatkan setengah sotong ini dengan pulut. Okey, kita tekan-tekan sikit macam tu. Okey, dah masuk setengah dah ni sebenarnya. Kita memang tak nampak. Kalau kita kat lampu macam tak berapa nampak. Jadi kena menggunakan dia rasa. Sikit lagi. Yang kakak sumbat semua-semua tu. Dia kena keluar lah. Adalah nampak rupa sotong. Kenal nampak macam ada ramba-ramba. Macam kita. Okey. Okey, cucuk. Jadinya cucuk dia kena cross. Cross. Okey, jap Kita masak pun kena ada seni, guys. Dia dapat rasa sebenarnya sotong ni padat. Jadi bila dah settle, kita masukkan. Susu cantik. Okey? Cerita pasal ketupat ni, setiap hari raya kan, Sissy malas nak cerita. Sissy akan buat ketupat, betul tak, Yanda? Setiap hari raya, maksudnya hujung Ramadan tu nak ke hari raya tu memang Sissy lah orang yang dipertanggungjawabkan menganyam ketupat. Sissy lah orang ni yang bertanggungjawab. Dia lah tokinya, toki ketupat. Yeah, nampak? Selalunya Sissy akan pergi ke rancangan-rancangan yang nak uji. Tengok anak dara pandai tak ada ketupat. Masa tu Sissy belagak. Macam ketupat apa? Satay, bawang, sumai boleh buat. Salah. Dia pun belagak juga. Anak siapa tu? Anak yang ada. Pasal ketupat tu pun ada cerita kan? Mana ada? Ada. Yang baik je cerita. Kan? Tak ada. Okey, sebenarnya cerita pasal ketupat ni ada cerita juga. Tadi Sissy cerita yang Sissy pandai, handal betul lah buat ketupat ni beratus-ratus. Lepas tu hari raya ni nak makan tau. Hari raya first ni, aku buat ketupat, mesti ketupat aku jadi best ni kan. Lepas tu kan, akhirnya nak potong. Tapi sebenarnya ketupat tu kalau baling kat dinding, dinding yang retak. Itulah cerita ketupat pertama Sissy. Jadi hari raya tu kita taklah makan ketupat, kita makan nasi impit je. Okey, masuk santan. Santan ni kena tutup tau, sotong ni. Dulu santan ni, kita kena kukur tau. Zaman yang ada kena kukur, kena perah. Sekarang... Oh, Iman pernah tengok mak buat dulu, arwah mak buat. Santan, santan. Air. Masuk air. Ni. Daun apa ni? Daun pandan. Bukan kunyit. Jangan kunyit macam tu. Kita kenal lah daun pandan nak kunyit. Okey, masukkan daun pandan tu tak apa dia? Aroma. Untuk aroma. Jadi kita biarkan sahaja sotong ni sampai dia masak. Sambil-sambil nak menunggu sotong ni masak, apa kita nak buat, Ella? Kita TikTok berlenggang giang berjalan. Saya malu. Ya ke? Tak boleh. Sekarang ni kita nak masukkan gula melaka. Ini berapa banyak ni? Ini sebenarnya dua. So kita masukkan semua. Macam gitu. Nanti kita kacau dia. Biar jadi cair. Sotong ni semua cantik tau. Kan? Tapi ada satu sotong ni. Aini tengok ni. Sotong ni. Saya nak tunjuk ni. Kita nak tunjukkan kepada penonton ya. Sotong ni memang sangat istimewa. Apa jadi dengan sotong ni? Cuba dia cerita. Sesuai lah. Sesuai apa? Biar pecah di perut, jangan pecah di mulut. Wah, begitu. Tapi Sissy nak cakap sesuai lah. Sesuai lah dengan perut. Yang dia tengok sama je pun. Yang tu keluar, dia pun terkeluar. Sotong ikut tema. Tema yang dia katanya. Cuba cerita sikit pengalaman. Oh, pengalaman kakak buat ketupat sotong ni. Cabaran ni. Sebenarnya mula-mula tu nampak macam susah lah sebab mungkin kita tak biasa, tak pernah makan pun. Jadi kita tak tahu rasa dia macam mana. Tapi bila dah buat tu mudah saja. Dia punya langkah-langkah pun tak banyak. Masukkan pulut tu dalam sotong tu, lepas tu campakkan dalam periuk ni. Boleh lah. Dulu Sissy dan Pinanu. Sekarang Sissy dan dapur. Okey, hashtag. Jadi selesailah Sissy menyahut cabaran Jom Berbuka untuk menu cabaran ni, ketupat sotong. Tak sabar kita nak makan. Tengok ni. Lihatlah keajaiban dunia yang ke-8. Pandai dia tambah. Ada ke? Dia tak ada. Kita makan sama-sama ya, ada? Bangganya punya anak dara macam ni. Bukan Yanda je yang bangga. Seluruh Malaysia bangga ya, ada. Jadi jom. Makan dulu. Nasi dah ada, ni dah ada. Mana pergi lagi satu? Kak, mana lauk tadi yang kita masak tadi lagi satu? Ting-ting-ting-ting. Mestilah kena ada ayam masak kicap international Mak Teh ni. Asal lambat sangat? International, kena cop pasport, kena kuarantin dulu. Jadi barulah sampai. Ada je kakak ni lah. Ini dia. Senang tak Yanda ni masak-masak dengan kakak? Pandailah kakak masak. Nampak? Kita puji kita tahu. Boleh kahwin ni. Yanda cakap boleh kahwin. Yanda banggalah anak Yanda puasa cukup. Daripada umur 6 tahun dah start puasa dah. Kan? Sebenarnya 7 tahun. Selama 27 tahun saya hidup ni, saya simpan rahsia ni. Sebenarnya pada tahun yang pertama saya puasa tu, saya tak nak puasa sangat. Saya ada minum air, macam-macam air yang arwah mak buatkan. Tapi Anda tak tahu. So bila kita cakap, kau puasa. Masa tu kakak pun macam, saya puasa gitu. Itu sebenarnya rahsia lah. Tapi tak apa. Sekarang ni dah puasa. Sekarang ni janji puasa. Bagus. Jadi hari ni pun kita dah masak macam-macam kan Yanda. Harapnya kepada penonton-penonton di rumah pun adalah idea sikit. Selalunya kan kita macam bulan Ramadan ni nak masak apa kan. Kadang-kadang dah usai dengan makanan-makanan kat bazar Ramadan. Jadi bolehlah cuba. Kalau sebelum ni masak ayam masak kicap tu yang biasa saja. Cubalah ayam masak kicap international Mak Teh ni pula. Okey, di kesempatan ini sebenarnya Sissy nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada tim Jom Berbuka sebab pagi Sissy hari ni masak-masak dengan Ayanda. Ayanda ada sesuatu nak katakan kepada mereka? Terima kasih juga kerana jemput Ayanda untuk dalam program ni kan, dan menunjukkan makanan yang jadi makanan resmi untuk keluarga kami. Macam makanan yang mengembalikan nostalgia kita waktu kecil-kecil dulu. Betul. Jadi kita nak berbuka sebentar saja lagi. Apa-apa pun stay safe you all. Selamat berbuka. Bye.